بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم Sesiapa yang membawa amal kebaikan pada hari kiamat Maka baginya balasan sepuluh kali ganda dari kebaikan yang sama dengannya. Dan sesiapa yang membawa amal kejahatan, maka ia tidak dibalas melainkan kejahatan yang sama dengannya. Sedang mereka tidak dianiaya sedikit. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku telah diberikan petunjuk hidayah oleh Tuhanku ke atas jalan yang betul lurus. Kepada agama yang tetap teguh, iaitu agama Nabi Ibrahim yang ikhlas dan jadilah ia dari orang-orang musyrik. Katakanlah, sesungguhnya sembahyangku dan ibadatku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah Tuhan yang memelihara dan mentakbir sekalian alam. Dari sekutu baginya dan dengan demikian sahaja aku diperintahkan. Dan aku di antara seluruh umatku adalah orang Islam yang awal pertama. Yang berserah diri kepada Allah dan mematuhi perintahnya. Katakanlah, sesudah aku mentauhidkan Allah dan berserah diri kepadanya, patutkah aku mencari Tuhan selain Allah? Pada dialah Tuhan bagi tiap-tiap sesuatu. Dan tiada kejahatan yang diusahakan oleh tiap-tiap seorang melainkan orang itulah sahaja yang menanggung dosanya. Dan seseorang yang boleh memikul tidak akan memikul dosa perbuatan orang lain. Bahkan dosa usahanya sendiri. Kemudian kepada Tuhan, kamulah tempat kamu kembali. Lalu ia menerangkan kepada kamu akan apa yang kamu berselisih padanya. Dan dialah yang menjadikan kamu khalifah di bumi dan meninggikan setengah kamu atas setengah yang lain beberapa darjat. Kerana dia yang Allah hendak menguji kamu pada apa yang telah dikurniakannya kepada kamu. Sesungguhnya Tuhanmu amalah cepat azab seksanya. Dan sesungguhnya, ia maha pengampung lagi maha mengasihannya. Kita berada pada ayat-ayat terakhir surah Al-An'am bermula ayat 160 sehingga ayat 165 sekaligus menutup penafsiran surah Al-An'am surah yang ke-6 pada juzuk yang ke-8. Sesudah kita menerangkan sebelum ini tentang usul iman dan kewajiban mematuhi 10 wasiat atau 10 perintah Allah. Dan sebagaimana Allah Ta'ala menceritakan tentang kerosakan penyelewengan ahli kitab sebelum ini dan golongan-golongan musyrikin. Mereka ini tidak menunggu melainkan azab Allah ataupun kematian mereka sendiri. Maka ayat yang berikutnya Allah Ta'ala nak menjelaskan ataupun Allah menjelaskan tentang kesudahan setiap amalan. Siapa yang buat baik bermula dengan keimanannya pada Allah maka dia akan mendapat 10 kali ganda. Daripada kebaikannya dan siapa yang melakukan kejahatan, maka Allah Ta'ala yang bersifat adil akan menghukumnya dengan satu kesalahan tersebut. Ayat ini menjelaskan bagaimana rahmat Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya. Dia buat kebaikan digandakan sehingga 10 kali ganda kepada 700 kali ganda atau lebih. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, dalam ayat yang lain. Masalul alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Kama sali habbatin ambatat sab'a sanabi. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un 'alim. Bandingan orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah seperti satu biji benih yang mengeluarkan tujuh tangkai. Bagi setiap tangkai itu seratus benih. Berarti tujuh ratus kali. Ya Allah memberi gandaan pada siapa yang Allah Taala kehendaki. Allah itu Maha luas kurnia-Nya lagi Maha mengetahui. Nah ayat yang ini Allah berfirman, "Man zallazi dhal yukridu Allah qardan hasana fa lahu ad'afan Siapa sahaja yang mau belanjakan hartanya pada jalan Allah, maka Allah akan memberikan gandaan yang berlipat ganda kepadanya. Maka di sini Allah Taala menjelaskan bahawa amalan kebaikan itu minimum 10 kali ganda sehingga 700 sehingga lebih pada itu. Maka ia berbeza mengikut keikhlasan. Level keikhlasan dan juga pengharapan ganjaran di sisi Allah. Di samping amalan itu apakah dia lakukan secara bersembunyi atau tersembunyi yang menjadikan pahala lebih besar. Atau dilakukan secara terang-terangan tetapi menjadi ikutan dan contoh tauladan pada orang lain dan ataupun amalan tadi lebih banyak beri manfaat. Secara asas setiap kebaikan itu 10 kali ganda. Namun boleh pergi kepada 700 bahkan lebih pada itu. Maka siapa pun berniat. Tetapi kalau seorang tu buat jahat dia cuma dibalas satu. Namun kalau sekiranya dia berniat nak buat jahat tapi tak buat. Dia mujahadah dirinya maka dia dapat satu pahala. Dan hadis Nabi صلى الله عليه وسلم الله تعالى بفرمان. إن ربكم عز وجل رحيم. من حمى بحسنة فلم يأملها كتبت له حسنة. فإن عملها كتبت له عشرا إلى سبعمائة إلى أضعاف كثيرة. ومن حمى بسيئة فلم يأملها كتبت له حسنة. فإن عملها كتبت له واحدة أو يمه الله عز وجل ولا يهلك على الله إلا هالكٌ. Wal kitabatu takun biwasiyatati malaikat malaikati mala bi amrillahi Maksudnya sesungguhnya Allah Taala berfirman Allah itu Maha Penyayang. Siapa yang berniat melakukan kebaikan, kebaikan walau dia tak buat, ditulis baginya satu pahala. Kalau dia buat, ditulis baginya sepuluh kali ganda sehinggalah tujuh ratus kali ganda. Dan siapa yang berniat melakukan kejahatan, kalau dia tidak melakukannya, ditulis baginya satu keba kebaikan. Sesekiranya dia melakukannya Maka ditulis padanya satu kejahatan Ataupun Yamhullahu Azza wa Jalla Ataupun Allah Ta'ala memadamkannya Dan tidak ada yang binasa Di sisi Allah Melainkan orang-orang yang binasa Dia tiada sesuatu pun yang mampu Yang ingin Melakukan perkara yang menyanggahi perintah Allah Melainkan dia akan binasa Kalau kita lihat dari sudut asas bahawa bila Allah Ta'ala berfirman Al-hasanatu ashrun au aziyat Wasayyiatu wahidatun au afun Falawailu liman ghalaba ahaduhu a'asyarahu Sesungguhnya Allah Ta'ala menyatakan satu kebaikan itu sepuluh kali ganda atau lebih Dan satu kejahatan itu maka ditulis dengan Satu kejahatan atau Allah ampunkan Maka celakalah orang yang satu kejahatannya mengalah sepuluh kebaikannya. Hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa Allah Taala berfirman, "Idza hamma 'abdi bi hasanatin faktubuha lahu hasana; wa in lam ya'malha fa in amilaha fa asyru amsalha, wa in hamma bi sayyi'atin fala taktubuha, wa in amilaha fa sayyi'atu wahida." Sekiranya hamba-Ku melakukan satu kebaikan, wahai malaikat tulislah baginya satu kebaikan. Kalau sekiranya dia tidak mengamalkannya. Sekiranya hamba ku berniat melakukan satu kebaikan, tulis satu kebaikan walaupun dia tak buat. Kalau dia melakukannya, maka tulis sepuluh kali kebaikan. Kalau dia berniat melakukan kejahatan, maka jangan tulis. Sekiranya dia melakukannya, maka dia tulis satu kejahatan. Baik, eh, para ulama, ketika mana menyebut tentang orang-orang yang meninggalkan kejahatan ini ada tiga golongan. Yang pertama yang meninggalkan kejahatan kerana Allah. Maka ini yang akan dapat pahala. Yang kedua meninggalkan kejahatan kerana terlupa. Dia rasanya nak mencuri. Tapi tertidur, tak terkejut. Terlupa dia. Tertidur dia. Terlepas. Niat dia nak meraguk ni, niat meraguk. Tiba dia pergi tu orang dah tak ada dah. Matis dah habis dah. Maka ni dia tak ada apa-apa. Baik tidak. Itu, dia tu dia setihak pun tidak. Tetapi kalau dia meninggalkan kejahatan disebabkan dia lemah ataupun dia malas selepas dia ber, me, melakukannya, berusaha melakukannya, maka dia tetap mendapat dosa. Maksudnya, kalau niat dia nak mencuri. Dia dah menyorok, berumah. Tiba-tiba tak apalah tangguh malam esok lah. Maka dia terus tiba kejahatan. Atau sekiranya dia niat nak buat kejahatan, tiba-tiba dia rasa macam hari ni malas tunggu orang lain pula. Maka tetap sebab dia melakukan segala usaha. Tapi kalau dia cuma niat dia tak buat apa-apa usaha, maka dia tidak akan ditulis kejahatannya. Kalau dia melawan dirinya, kerana Allah ditulis. Tapi kalau sekiranya dia terlupa kerana tertidur, maka tetap tidak ditulis semua mana, mana kebaikan. Ini dobek yang disebut oleh para ulama. Okay, ini syarat. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan. Ini mabda kebaikan. Supaya semua manusia melihat janji Allah yang hebat ini. Kalau kamu buat kebaikan, lihat bagaimana Allah Ta'ala menggandakan. Kemudian Allah Ta'ala memerintahkan Rasulullah SAW menyampaikan pada musyrik Mekah. Yang berbangga sebagai keturunan Ibrahim tapi menyembah berhala. Yang berbangga sebagai keturunan Ibrahim tetapi melakukan ibadat bukan kerana Allah. Sedangkan Ibrahim AS tidak pernah menyembah berhala. Dan pun mereka pun tahu bahawa berhala tidak pernah ada zaman Nabi Ibrahim. Ia berlangsung selepas itu, lepas Nabi Ibrahim wafat beratus tahun namanya. Maka datang pemimpin mereka bernama Amru bin Luhai lalu mengambil berhala daripada Balkar Syam letak dekat Kaabah. Dan menjadilah budaya yang berkembang. Allah menjelaskan ayat ini. Kul katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang musyrik Mekah. Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Allah Ta'ala telah tunjukkan padaku jalan yang lurus. Dinan qiyamah. Agama yang sebenar milah ibrahim hanifa iaitu kesindamungan daripada agama nabi allah ibrahim yang tetap tekun beribadat pada allah wa ma kana minal musyrikin dan ibrahim tidak pernah menyembah berhala bahkan tidak pernah menyengutukan allah dengan sesuatu pun Kul cool. katakanlah wahai muhammad kepada mereka inna salati sesungguhnya ibadat aku Semayangku menghadap kaabah aku ini wanusuki ibadat korban aku menyembelih dan sebagainya wa hidupku wa mamati dan matiku lillahi rabbil alamin. Ini sebagai satu tamparan kepada musykil Mekah yang menyembelih bukan kerana Allah. Yang juga sembahyang ataupun beribadat di Kaabah untuk berhala. Maka katakan pada pada mereka wahai Muhammad, keterusan agama Nabi Ibrahim yang aku warisi. Ya Nabi Ibrahim tidak pernah menyungutukan sesuatu pun. Hanya menyembah Allah Ta'ala. Maka hidupku, matiku, Salatku, korbanku, semuanya Tuhan untuk Tuhan sekalian. Yang mengikut perintah Allah. La syarikalahu tiada sekutu baginya. Wa bizarika umir. Demikian aku diperintahkan. Wa ana awalul muslimin. Aku lah orang yang pertama, yang patuh, yang tunduk kepada Allah. Perkataan awalul yang pada umat ini aku lah yang pertama. Dan dia juga menyebut perkataan awal memberi maksud. Oh, Nabi SAW menyatakan bahawa aku semenjak azali lagi ialah orang yang bertakwa, orang yang beriman kepada Allah atau merujuk kepada akulah orang pertama Islam yang akan masuk syurga di hari akhirat kelak. Awal muslimi Kemudian sesudah Allah Taala menyebut supaya Rasulullah beritahu kepada musyrik Mekah agama sebenar agama yang aku ikut. Ini kesinambungan daripada agama Nabi Allah Ibrahim AS. Al Bukannya kamu semua berhala lalu kamu mendakwa bahawa inilah agama Ibrahim AS. Al Maka Allah menjelaskan inilah agama yang sebenar warisan daripada Ibrahim. Kemudian kata Allah, Kul katakanlah kepada mereka, wahai Muhammad. Agaira Allahi abhi rabban wa huwa rabbu kulli syait. Kenapa aku nak sembah Tuhan selain Allah? Walakan dia, walha wal, dia adalah Tuhan segala-galanya. Wala taksibu kullu nafsi illa alaiha. Dan setiap orang yang, apa yang dilakukan dia akan tanggung sendiri. Wala taziru wa ziratun wizra ukhrah. Tidak ada orang yang menanggung dosa orang lain. Yang namanya pemimpin Dia tak akan tanggung dosa-dosa rakyat Yang namanya rakyat Dia tak akan tanggung dosa pemimpin Masing-masing akan tanggung sendiri Akan dihisap sendiri-sendiri Dan tak ada orang boleh, boleh beralasan Bahawa inilah pemimpin yang sesatkan kami Inilah rakyat yang Sesatkan kami. Tidak. Semua orang akan Bertanggungjawab atas perbuatan Masing-masing Faiyuna biukung bimakun Tunfih takhtifun Maka mereka akan diberitahu tentang perbuatan mereka yang mereka berselisih selama ini. Yang mereka sentiasa bercanggah dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan hal ketuhanan, kerasulan, kenabian tentang kiamat. Mereka sentiasa mengatakan nenek moyang mereka betul. Mereka merasakan anutan mereka betul Walau mereka dengan akal yang sihat. Yang Allah Ta'ala kurniakan pada mereka dengan mudah dapat membezakan. Mana betul, mana salah. Mereka dengan mudah mengetahui berhala-berhala itu bukanlah patung yang perlu disembah. Bukan kelahirannya jauh lebih kemudian daripada kelahiran yang melakukan, yang membina patung. Maka untuk apa disekutukan Allah SWT? Ini bahasa mudah. Kemudian Allah Taala pun menyebut pada akhir ayat ini. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ Allah lah yang menjadikan kamu, mengangkat kamu. Kalau ifal out sebagai pemimpin, pemimpin yang menjaga dunia ini wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat sebahagian kamu Allah Taala angkat Allah lebihkan sebahagian lain dia beluakum fi ma atakum untuk uji apa yang kamu perolehi inna rabbaka sari'un iqab yang ingat Allah itu cepat akan hukumannya wa innahu la Tapi Allah itu juga pengampun dan penyayang ayat ini ada satu peringatan Ketika kita hidup kat dunia ini Allah lah yang menjadikan kita khalifah. Apa maksud khalifah? Kita lah yang akan menguruskan dunia. Bukan kambing, bukan lembu, bukan ayam, bukan itik. Bukan harimau, bukan buaya. Makh makhluk dan binatang dia tak boleh uruskan dunia. Ataupun jin. Jin tak boleh uruskan dunia. Kerana kan dia berada pada alam raib ni. Yang akan uruskan dunia ini manusia. Yang akan toreh bukit atau tarah gunung ganang manusia. Yang belah laut dan sungai manusia. Yang membina penempatan manusia yang membina pengangkutan teknologi manusia. Maka manusia lah khalifah. Apa maksud khalifah? Ia yang menjaga amanah ini secara silih berganti. Lepas mati yang ni yang ni ambil. Lepas mati yang ni yang ni ambil. Seorang ayah buat rumah. Kemudian ayah mati, anak pula ambil. Anak mati, cucu pula. Itu panggil khalifah. Yang ini saling ganti mengganti. Allah lah yang menjadikan kamu sebagai khalifah. Yang ini yang saling, saling ganti mengganti dalam menjaga dunia ini dan warafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin diabluwakum fi ma'atakum dan sebahagian kamu ada yang akan lebih tinggi sebahagiannya jadi raja sebahagiannya jadi menteri sebahagiannya jadi exco sebahagiannya jadi jawatan-jawatan tertentu sebahagiannya orang biasa ini tidak menunjukkan kelebihan manusia bukan yang jadi yang, yang jadi perdana menteri atau raja lebih baik daripada kita tidak itu secara jawatan di dunia sebagai ujian Allah Taala. Tidak lebih daripada itu. Maka jangan kata raja itu lebih baik pada manusia lain. Menteri lebih baik. Bukan. Semua kita di sisi Allah sama yang membezakan kita ialah takwa kepada Allah. Bukan jawatan. Kerana jawatan-jawatan, rezeki-rezeki, anak-anak, pinak, pasangan-pasangan. Itu semua ujian-ujian Allah pada hamba-hamba ini. -hamba. Tidak lebih pada itu. Maka Allah Ta'ala akan mengadili ujian tersebut. Apakah kamu berjaya ataupun tidak. Disebut dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Sayyid Al-Khudri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna ad-dunya khulwatun khadira wa inna Allah mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun Fattaqullaha wattaqun nisa fa inna awwal fitnati bani Israila kana fi nisa Allah Ta'ala jadikan dunia ini menarik menarik perhatian kamu dan menggiurkan dan Allah menjadikan kamu menguruskannya duduk di muka bumi ini Maka Allah akan lihat apa yang kamu lakukan. Maka hati-hati dengan dunia. Hati-hati dengan wanita. Kerana fitnah yang pertama yang melanda Bani Israel ialah pada wanita. Maka Allah Ta'ala menjelaskan di sebalik ujian-ujian untuk mengetahui siapa yang akan mendapat pahala yang banyak atau sebaliknya. Kemudian Allah Ta'ala memberi peringatan dan amaran. Kata Allah Ta'ala, Inna Rabbaka sesungguhnya Tuhanmu sari'un iqab cepat hukumannya. Kalau kamu langgar perintah Allah, kalau kamu melawan perintah Allah, cepat hukuman Allah akan datang pada kamu. Cukuplah kematian itu menjadi peringatan. Wa innahu dan dalam masa yang sama Allah itu maha pengampun lagi maha penyayang. Apa pun yang kamu lakukan bila mana kamu bertawabat, maka Allah Ta'ala ampun. Kerana rahmat Allah mendahului azab Allah SWT. Maka Allah berfirman dalam ayat yang lain. Wa inna rabbaka ladhu maghfiratin lin nasi ala dhummihim. Wa inna rabbaka wa inna rabbaka la shadidul iqaba. Sesungguhnya Tuhan kamu itu amat mempunyai keampunan kepada manusia atas kesalahan mereka. Dan sesungguhnya Tuhan kamu itu, itu juga maha berat akan seksaannya. Dan ayat ini Allah berfirman Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Wa anna azabi huwa al alim. Beritahu kepada hamba-hambaku aku ini pengampun lagi penyayang dan azabku juga amat pedih lagi menakutkan maka ayat ini mengandungi tagrib dan tarhib tagrib iaitu Allah Taala beri suatu khabar gembira bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Pengampun dan tarhib Allah Taala memberi amaran dan azab Allah juga pedih di antara kamu sama ada kamu memohon keampunan Allah taala atas kesalahan dosa kamu sama ada kekufuran kamu, pelanggaran perintah Allah ataupun kamu akan diazab oleh Allah. Kita-kita yang hidup di dunia. Allah taala beri kita pilihan. Mana satu kita nak? Antara memohon ampun kepada Allah atas kesilapan kesalahan kita dan kita mengaku. Atau kita terus ego dan sombong sehingga datang kematian. Atau datang kiamat atau datang ayat-ayat Allah Taala yang tidak lagi menjadikan kamu diterima taubat. Maka ketika itu yang menanti kamu cuma azab Allah yang pedih. Azab yang tidak mampu ditanggung oleh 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 mana-mana manusia. Kenapa? Karena api neraka itu 1/70 daripada api dunia. Kalau api dunia saja kita tak boleh tak mampu. Apa tak lagi api neraka. Okey ini satu amaran yang keras peringatan pada manusia dan hamba Allah semuanya. Sama ada kamu lakukan kebaikan, maka diganda-gandakan. Atau kamu buat kejahatan, Allah itu maha adil. Allah boleh hukum atau Allah boleh maafkan. Dan Allah juga menjelaskan agama yang sebenar Yang dibawa oleh Nabi SAW. Ini warisan sebenar Nabi Allah Ibrahim AS. Dan ikrar kita bahawa sembahyang kita, ibadat dan korban kita hidup dan mati kita kerana Allah dan peringatan daripada Allah. Apakah kita cari Tuhan selain Allah? Sedangkan dialah Tuhan segala sesuatu. Dan Allah juga mengingatkan kepada kita dan memberi amaran kepada manusia semuanya. Semua manusia. Allah Ta'ala memberi amaran dan memberi peringatan bahawa setiap orang dengan dosa yang dibuat dia akan tanggung sendiri. Kemudian kelak dia pulangkan akhirat maka dia akan dihisap. Kemudian Allah Ta'ala memberi khabar berita gembira dan juga berita amaran kamu dijadikan atas muka bumi ini dan kamu punya pangkat melebihi antara satu sama lain semuanya sepatut ujian. Bukan kemuliaan, ujian. Yang nama raja dia diuji. Yang nama menteri dia diuji. Yang jadi orang biasa diuji. Petani diuji. Maka siapa yang lebih baik dan mematuhi perintah Allah SWT dan kalau mereka ingkar, azab Allah itu cepat. Tapi kalau sekiranya mereka itu mengakui kesalahan mereka, Allah itu maha pengampun. Bukan sekadar pengampun, Allah itu penyayang. Sesudah diberikan keampunan. Wallahu amin sawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.